Ni nampak tu. Nanti itu tu tu je charge lebih tu. Eh. Ambil macam ni. 60 je. Mana nak 100 like no no. Kita dah, dah tahu kan? Ha. Ha. Si brother nanti masuk YouTube lah. Tapi dia orang tahu kira kau turis, dia orang friendly dengan turis lah. Ha, ya nak memang. And then kita pasal kita turis. Ya. Dia nak tanya tapi jangan buat tengok dia punya kereta. Dia cantik tu yang dia cakap satu tu. Ah. Itu dia tak faham juga. Cantik kan. Okey faham. Betul lah. Central lagi pun dia dapat dekat dia dapat dekat apa? Park dekat situ tau. Park dekat apa? Dekat tempat dekat ni kai kai tok tu. So, dia macam kan taksi rumah kita. Betul lah. Taksi dekat apa? Macam stesen bus, stesen apa, stesen tak, api kan. Ada ada cadangan kata nak wujudkan tutup ni dia badan-badan besar. Ada cadangan tu kan. Ya, boleh. Termasuk lipo sekali. Hmm. Kalau lipo nak tutup lah. Di mana-mana nak tutup dia. Ha. Senang lah ni. Tapi tapi dengar taksi punya stesen yang hapus dia. Memang lah. Kan. Hapus kau. Sebab kalau macam tutup naik, kita charge sekali naik RM2 seorang kan. Ha? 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 Dia kata flat rate sekitar area ni berapa RM2 macam macam dia. KL banyak area dia kena pakai area lah dia tak boleh pakai the whole town whole Ipoh, city Ipoh lah pun tak lah Ipoh city Ipoh Ipoh dia tak besar center town dia memang boleh pakai satu center town Glen Ipoh tu RM2 boleh okay. Boleh boleh dia tak besar center town dia tak besar dia kalau KL yes you have to do area lah Tadi tutup ni yang pergi ke makan tu, pergi bayar 60. Ni gua bayar 60. Okay. So the next time, the next one. Eh, last keluar ni gua support tutup lah, pergi balik. Ya memang lah. Tapi kita, tapi this one lah, duit dia by day lah. Yalah, tu lah. Lepas tu kalau tak ada duit cukup, pergi jadi bos. One Malaysian flavor. One Malaysian flavor man, come on, I can show you. Hai. Hai boy. Hai. Alamak. Dah lah yang kenyit mata tak lupa ke ni. Ni aku dah tahan ni. Payah ni sebenarnya dah tengah hari pun ingat lagi ni. Payah ni. Ini kena kena ziarah lagi sekali ni. Oi Nabi. Nabi. Sambil tu tak lupa lagi perempuan semalam yang kenyit mata tu. Haji ni. Forte. Forte. Aduh, kelakar betul lah Loji. Apa lagi? Pengalaman. Nak kata Ustaz Wazim, whatever lah kan. Pengalaman. Dah ada poin macam ni pun kena juga kan gini. Lala keluar ni pula. Aduh. Hey man, you crack me up tu. Itu yang tu dia cantik tu gua. Kalau gua tak marah dia gua fahamlah. Kenapa? Tu dia cantik. So, apa? So apa? macam eksklusif lah so bi. Macam kat Malaysia lah tutup dia teksi biru tu. Teksi biru tu tahu tak? Ditutup biru. Okey. Dan tuan tanya ditutup premium ah jangan ambil ah kalau tak bayar. Betul tu. Kau baca macam nak dia cakap macam eh dia benar lah dekat tu kan dekat je tempat tu betul eh makan tu jadi berapa banyak 75 inch bagus bagi dia cakap jenis kan 75 inch dia tu remind ni simpan ok lah 75 makan no bad lah boleh lunch lah ok tu no I wish I can do it tight macam bisa host dia macam-macam orang tu muka tempting nak tahu dia tadi baca kan yalah kau pergi negeri lagi orang putih faham tak itu muslim kot pakai judung ada orang macam tu mini big C yang mana macam 7-11 ke apa ke dia banyak dia punya 7-11 ni banyak macam-macam gua rasa big C tu pada 7-11 lah macam nak tengok lah apa barang-barang ni
Mana masa bas masuk Central Festival kan, gua nampak main pork, pork rice. Asyik, alamak. Okey, I'm in Thailand. Oh, tak dapat. Oh. Radio kat radio kat motor ah. Ha tu. Itu truk macam truk advertising. Ha, dia advertising. Dia jual telur, nampak dia orang tu yang dia jual telur. Masa kita makan semalam kan, mana nampak telur dia lalu, dia jual telur. Masa kita beli, suka beli shopping dengan Nobby tu. Haa, tu dia jual telur banyak-banyak ke belakang. Orang tahu kata dia dah sampai lah, orang beli kan. Haa, pulang lah. Tapi dia tengok, kalau dia jalan-jalan ni, all these wires, you know. Ini macam, ya Allah, means kan, that means this one tells me, all the wiring up there. Yalah. Dia tak buat wiring yang... Dia tak ada earth punya wiring, tak ada. Dia atas. Semua atas? Actually, kita dulu macam tu. Oh. Ha, dulu-dulu. Tapi starting from 1980s yang buat bawah tu. Oh. Jadi tak ada lagi nampak wayar. Yalah, yalah. Ha, tak dapat wayar kan? Ha. Nanti. Kalau tidak, tu kalau jalan besar tu apa wayar. Oh. Oh. Ha. Yang the good thing is wayar incident. The bad thing is kalau flooding ke apa-apa tu lah. Itu lah. Hancur lah. That's good and bad lah. Ha. Aduh. Memang nak tengok jenis ni. Nombor hidup depan, hidup belakang lah. Ha. Nombor ni. Aduh. Okay lah, okay. Relax je. Okay, relax. Okay, relax so far. Okay. Okay. Tak stres. Tak stres. Borak-borak. Makan-makan. Huh? Perempuan ni tak masuk lagi. I mean, ada sikit-sikit lah. Ah. Aduh. Aduh. Aku rasa lepas ni macam Cameron. Terfikir hak yang kat Cameron. Okay. Mana kau beli Cameron je? Hak yang kan cemen. Yeah. Tak, I like Liza. I think betul lah. Now I understand why you want to be overseas. You like it in Malaysia, memang you rasa lain sikit. Yelah, betul lah tu. Papa tu masa gua naik motor tu, dia encourage, go sini, go. Tu gua rempit ketemu dengan motor kan. Dia kata, go lah. Gua appreciate him for that. Tapi one thing I wish I did when I had the motorbike is I went to Thailand. Itu lah. Gua dah fikir tu je masa tu. Sure lah. I should have done that. Itu cup chance orang, memang murah gila. Masuk memang... Betul lah tu. Gua dulu gua ada pergi KB a few times ni. Gua naik motor lah, KB. Oh. KB ke Thailand dekat lah. Itu. Ikut je ikut. Saya golok lah dekat. Ayah. Saya golok lah. Yalah. Kat sini. Nampak dah. Ni, B. Arrive.